Amendo, bonjour, aujourd'hui, Rataya, l'un de nos gens qui ont能够用比较轻松的方法吸引大家先来听听看，然后了解这些背后的故事之后，他可能会就是有意愿可以进一步去学习这些母语。对，所以我觉得比较像是一个聚会，一个歌谣分享聚会，然后让大家来有机会听这些故事跟歌。对，大家那那那问些那那个多少多，我们先来分享。对，我们那那那那那那那那那那那那那那那那那Oh ya masih nak udang malafai otawam. Ya mian udang show sin si dadu pi fat fat kanan. Mani si ramok masang adanya. Karut ni raya nuan udah tahu pungsam. Nomia nasi ado pang nawan dadu kakwam. Ya pang ngayin dawrai pamiring dasu kakana kanan. Ya biasa rata. Atu ya ru tenda tenda daji raga. Ya mai ya amigun kanu.就觉得教学就比较不那么限定说一定是怎么样，因为不同部落的老师他们讲的东西其实都不一样，就觉得就知道说每个部落其实习俗跟习惯是没有一定的，所以我觉得要多去认识各部落的东西，这样然后教学你会更客观一点。我两个文教基金会，那么像你们那些人啊，呀，马比发来说马上啊，大家反映说有我们大我的朋友圈。Siapa masa ni bersiara rudang ayak memapangai sok masa ngah wongha kecung rudang ah dah mepacir na wanok bersiara melafai wan mivat fatek do pivat fat kanak kanakanan tahu ruu ipi yamamunan sok masa ngah mak dengan ayu alam tamu nu makwaranan fakatan pihi.